tekan kiraan berpandukan langkah-langkah belanjawan yang telah ditetapkan. Ini termasuklah langkah cukai dan langkah berkaitan dengan perbelanjaan khususnya subsidi. Saya sentuh langkah cukai terlebih dahulu. Salah satu langkah cukai iaitu peningkatan dan peluasan skop SST dalam belanjawan 2024 dibentangkan tahun lepas. Ya, itu langkah cukai contohnya. Di dalam pelanjawanan 2024 tahun lalu, kerajaan nyatakan bahawa kerajaan bercadang untuk menaikkan kadar cukai perkhidmatan kepada 8% ketimbang 6% sekarang. Namun agar tidak membebankan rakyat, peningkatan ini tidak termasuk perkhidmatan seperti makanan dan minuman serta telekomunikasi. Kerajaan juga akan meluaskan skop perkhidmatan bercukai meliputi perkhidmatan logistik, pembrokeran penaja jaminan dan kelab karawaki. Di situ kita lihat adalah sedikit gambaran yang diberikan oleh kerajaan tentang peratusan kenaikan SST dan peluasan skopnya. Berdasarkan langkah cukai tersebut, kerajaan akan anggarkan berapakah hasil tambahan kutipan cukai. Namun begitu, kerajaan tidak masukkan jumlah hasil daripada langkah cukai tersebut di dalam penyata jumlah hasil selepas langkah belanjawan 2024. Hanya selepas kami, hanya selepas ditanya dan ditekan oleh kami di pihak pembangkang barulah dimaklumkan bahawa terdapat ralat atau kesilapan di dalam penyata tersebut. Ralatnya bukan kecil, lebih 4 bilion ringgit. Sekarang kita lihat pula belanjawan 2025. Dinyatakan dalam ucapan belanjawan bahawa cukai jualan tidak akan dikenakan ke atas barangan makanan asas yang digunakan oleh rakyat. Cukai jualan akan dikenakan ke atas barangan bukan keperluan asas seperti barang premium yang diimport seperti ikan salmon dan avokado. Kenyataan ini adalah terlalu umum dan mengelirukan. Pertama sekali, bukankah sememangnya ketika ini cukai jualan tidak dikenakan ke atas barangan makanan asas? Kalau kerajaan hendak membantu rakyat, betul-betul hendak membantu rakyat, sepatutnya kerajaan umumkan perluasan skop barang keperluan asas yang tidak akan dikenakan cukai jualan. Sekadar kata cukai, jual, cukai jualan tidak akan dikenakan pada barang keperluan asas, itu yang berlaku pada hari ini. Barang keperluan asas mana yang dimaksudkan? Mengapa tidak diperluaskan? Jadi sebab itu saya kata amat mengelirukan, tidak jelas dan amat-amat kabur. Yang kedua, bukankah sememangnya cukai jualan telah dikenakan ke atas barangan keperluan bukan asas? Jadi apakah ini bermakna kerajaan akan perluaskan skop barangan keperluan bukan asas yang akan dikenakan cukai jualan? Jika ini berlaku, saya khawatir banyak barangan utama yang digunakan oleh rakyat akan ditakrifkan sebagai barangan bukan keperluan asas dan dikenakan cukai jualan. Selain itu, kalau tahun lepas pada muka surat terakhir, ini tahun lepas, buku belanjawan tahun lepas, pada muka surat terakhir buku belanjawan ini ada satu penyata iaitu penyata jumlah hasil selepas langkah belanjawan tahun 2024. Saya dapat buku belanjawan tahun 2025, benda perkara perkara pertama saya tengok, saya tengok muka surat belakang nak tengok apakah penyata hasil tentang belanjawan 2025. Tidak ada dalam hard copy buku belanjawan 2025. Selepas semak dalam versi atas talian, barulah nampak ada penyata tersebut. Jadi apakah ini bermakna kerajaan menunggu sehingga saat-saat akhir belanjawan? Ya, sehingga saat-saat akhir belanjawan hendak dibentangkan, kerajaan masih ragu-ragu dan tidak pasti apa yang hendak dilaksanakan. Jadi tak nak jadi ralat macam tahun lepas, keluarkan dalam buku bercetak, letakkan dalam elektronik kopi uh, buku tersebut. Jika kita lihat dalam penyata tersebut, langkah memperluaskan skop jualan cukai jualan tempatan akan membawa hasil sebanyak 924 juta ringgit kepada kerajaan. Peluasan skop cukai jualan import pula akan memberikan hasil sebanyak 1.29 bil bilion ringgit. Nombor ini, nombor ini boleh keluar, kerajaan boleh buat anggaran nombor ini sekiranya kerajaan tahu apakah peluasan skop yang nak dilaksanakan. Kalau tak macam mana kerajaan boleh dapat nombor ini? Jadi kenapa tak dijelaskan peluasan skop yang hendak dilaksanakan? Saya tahu mustahil hendak disebut satu persatu dalam ucapan belanjawan terlalu panjang. Kenapa tak dibentangkan kepada kami untuk dibahaskan apa sebenarnya barang mana yang nak dikenakan cukai? Jadi saya mohon kerajaan beli perjelaskan pada rakyat supaya dalam konteks ini kita dapat tahu ahli-ahli parlimen dapat tahu rakyat dapat bahaskan apa sebenarnya yang hendak dikenakan cukai apabila peluasan skop dibuat. Tuan Yang Pertua, kita tidak tahu dalam rakyat kita tidak mahu dalam rakyat menghadapi situasi yang sukar, tekanan kos sehari hidup, kerajaan memperluaskan pelbagai skop barangan. Jadi saya mohon pada kerajaan umumkan cakap kerana apa? Dah ada kiraan. Kalau tak tak dapat angka 900 juta, angka 1.2 bilion daripada mana angka ini? Kenapa takut nak sebut pada kita? Apa yang nak disorokkan? Jadi dalam konteks ini saya lihat belanjawan kali ini berkaitan dengan hasil amat-amat tidak telus. Seterusnya, saya ingin menyentuh pula Konteks kedua iaitu berkaitan dengan salah satu lagi salah satu langkah perbelanjaan kerajaan berkaitan iaitu berkaitan subsidi dan bantuan kepada rakyat. Sebelum saya menyentuh tentang subsidi dan bantuan kepada rakyat yang disebut dalam ucapan belajawan tempoh hari, saya ingin membawa seluruh rakyat Malaysia menelusuri kenyataan-kenyataan dasar kerajaan BH, PHBN berkaitan subsidi dan bantuan rakyat supaya kita semua dapat menginsafi betapa bercelarunya dasar-dasar kerajaan ini. Pada 19 Mei 2023, Menteri Ekonomi menyatakan bahawa sistem padu akan menggantikan klasifikasi pendapatan lama seperti kategori B40, M40 dan T20 dengan menggunakan pendekatan pendapatan bersih sebagai indikator yang lebih tepat untuk mengenal pasti penerima bantuan. Sebulan kemudian pada 1 14 pada 14 Jun 2023 Menteri Ekonomi membuat kenyataan bahawa klasifikasi B40 M40 dan T20 ini akan dihapuskan mulai tahun 2024 Selepas Padu dilancarkan pada 2 Januari 2024 rakyat tentunya tidak lupa hirup pikuk gendang supaya mereka mendaftar dalam Padu kami telah persoalkan banyak perkara berkaitan dengan padu di sini. Ramai yang persoalkan banyak perkara tentang padu ini. Mengapa terlalu banyak maklumat yang perlu diambil oleh rakyat? Mengapa sistem tersebut tidak mengisi maklumat secara otomatik daripada data-data kerajaan? Kita tanya dan saya pun tanya. Macam mana nak semak data-data berkaitan dengan hutang? Siapa nak sahkan data-data ini? Menteri Ekonomi menjawab, oh itu hanyalah satu survei sahaja. Jadi saudara-saudari, Seterusnya apabila kerajaan melaksanakan penghapusan subsidi diesel di Semenanjung pada 10 Jun 2024 Rakyat yang layak diminta mengisi permohonan budi, -budi madani pula Ketika itu rakyat dah mula-mula tertanya-tanya Dulu suruh isi padu, dah hapuskan subsidi diesel nak kena isi budi madani Jadi apa semua ini Dan dalam pembentangan bajet pada 18 Oktober yang lalu Perdana Menteri yang juga Menteri Kewangan menyentuh satu terma baru iaitu golongan T15. Dinyatakan bahawa golongan T15 ini tidak akan menerima subsidi petrol dan juga subsidi bagi pendidikan di sekolah bahasa penuh. Namun seperti mana kawan-kawan lain sebut tidak ada penjelasan lanjut tentang apakah yang disebut atau dimaksudkan dengan T15 ini. Maka kawan-kawan ahli parlimen dan rakyat di luar sana melihat T15 ini dalam konteks pendapatan isi rumah yang telah dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan. Menteri Ekonomi pada 20 Oktober 2024 menyatakan bahawa beliau tidak fikir beliau tidak fikir bahawa kerajaan akan menggunakan pendapatan isi rumah seperti sekarang tidak fikir I don't think. Saudara-saudari Memerintah negara menjadi kerajaan mana boleh main rasa-rasa, mana boleh main tak fikir, mana boleh main kita kita rasa kita akan kita fikir, kita lihat. Perkara ini telah diumumkan pada rakyat. Sebab itu banyak perkara kita sebut ini bahawa prosesnya terlalu bercerayu, bercelaru. Kemudian datang waktu soalan kepada Perdana Menteri berkaitan dengan miskin tegar. Kalau kalau kita ingat berkaitan dengan miskin tegar pada 22 Oktober. Ketika menjawab soalan itu, Perdana Menteri menyebut bahawa kerajaan telah merubah pendekatan menentukan kategori miskin tegar dengan merujuk kepada pendapatan isi rumah per kapita, iaitu jumlah pendapatan isi rumah dibahagikan dengan bilangan isi rumah. Ini dah lain pula. Pendapatan per kapita berdasarkan pendapatan isi rumah bahagi dengan jumlah isi rumah. Saya bawa rakyat melalui penceritaan tersebut untuk kita semua lihat betapa bercelarunya pembuatan dasar kerajaan. Saya dah sentuh perkara ini banyak kali. Banyak kali saya sentuh perkara ini bahawa kerajaan tidak boleh suka-suka umumkan sesuatu tanpa ada kerangka dasar yang jelas bincang dulu elok-elok, duduk dulu bincang elok-elok, pastikan semua konsep, semua elemen, semua konteks diambil kira sebelum umumkan. Jadi kalau kita lihat keadaan sebegini, berterusan sebegini, bila kita di pembangkang menyentuh perkara ini dikatakan kita mempolitikkan perkara ini. Bila rakyat menyentuh perkara ini dikatakan ini tidak betul. Jadi apa yang betulnya? Tunjukkan kepada kami apa yang betulnya. Jadi kelemahan utama kerajaan pada hari ini adalah kerana mereka masih berfikir sebagai pembangkang bukan sebagai kerajaan. Bila berfikir sebagai pembangkang seperti zaman mereka dahulu, macam-macam janji boleh dibuat, macam-macam perkara janji nak buat, akhirnya tak buat. Jadi perangai itu terbawa-bawa dalam pelaksanaan dasar kerajaan. Jadi ini perkara yang berbahaya kepada rakyat. Sebab itu saya mohon pada kerajaan Hentikanlah kecelaruan dasar ini. Saya tak faham. Apa syok sangat dia umum benda yang tak menentu ni. Ini bukan saja flip-flop. Ini pusingan roundabout dah. Pusing-pusing-pusing benda yang sama. Tanpa satu penjelasan yang yang jelas. Tuan yang Dibetua, seterusnya saya ingin menyentuh berkaitan dengan data-data ekonomi. Di dalam belanjawan kita selalu dengar banyak data-data ekonomi dikemukakan, data KDNK, data pengangguran, data inflasi. Data-data ini dikira berdasarkan piawaian antarabangsa, ada cara kaedah dan kiraannya. Dan data-data ini digunakan sebagai rujukan dalam konteks kerajaan membuat keputusan. Data-data ini bukannya satu data mutlak yang boleh dikatakan, boleh di, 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 di digunakan dalam membuat polisi terus berdasarkan data tersebut. Apa yang ada dalam data ini, apa yang dipersembahkan oleh data-data ini tentunya berbeza dengan apa yang berlaku di bawah. Saya ambil contoh berkaitan dengan data pengangguran. Dalam dalam ucapan bajet disebut bahawa pengangguran setakat Ogos 2024 menurun pada 3.2%, kadar ini terendah sejak Januari tahun 2020. Kalau kita lihat data ini 3.2% kadar pengangguran. Maknanya apa? Umumnya dalam 100 orang, Sekililing kita ada 100 orang, kita jumpa 3 orang yang tak bekerja, yang menganggur. Yang lain semua bekerja. Adakah ini realiti di bawah sana? Cuba turun di bawah. Sembang dengan 100 orang. Berapa orang yang tak bekerja? Kerana apa kita tidak boleh mengambil data ini secara face value? Kerana kalau kita lihat technical aspect data ini, seseorang itu ya ditakrifkan bekerja Apabila dia melaksanakan sesuatu pekerjaan, dia mendapat upah selama sejam seminggu dalam minggu survei dibuat. Indra. Kalau dia buat survei minggu ni pergi jumpa kalan jepur, kalan jepur kerja. Kalan jepur ada kata, minggu ni adalah orang minta hantar anak ke sekolah. Dia bagi upah RM50. Itu dikirakan bekerja. Bekerja sejam, kalau sejam bekerja. Maka data ini perlu diteliti dengan baik supaya kita tahu apakah Yang diputu, sebenarnya pengangguran Dato di bawah sana. Sebab itu saya ingin bertanya beberapa soalan. Soalan pertama, berapa ramaikah graduan siswazah yang menganggur ketika ini mengikut tahap pendidikan mereka, iaitu ijazah sarjana muda, ijazah sarjana dan PhD? Adakah data ini data survei atau data sebenar pengangguran siswazah? Berapa ramaikah pekerja dalam sektor ekonomi gig di Malaysia? Berapa ramaikah graduan pendidikan? yang belum mendapat pekerjaan sebagai guru di Malaysia berapa banyak kekosongan jawatan guru di sekolah rendah dan sekolah menengah di seluruh Malaysia dan apakah usaha drastik kerajaan untuk menangani pengangguran dalam kalangan anak muda tuan yang dipertua saya masa tadi surat nak surat kena tamat. sambut murid-murid bagi saya masa sedikit tadi masa saya masa sudah tamat lima minit sikit masa sudah tamat sedikit. tak speaker saya ingin menyentuh Tadi saya ambil masa sikit mengalu-alukan mereka. Bagi saya sikit. Akhir Itu sekali saya ingin memenuhi. menyentuh. Berkaitan dengan penjualan saham MAHB 30% kepada syarikat asing. Kami di sebelah pembangkang dah usaha sehabis-habisnya. Cuba jelaskan kepada kerajaan, cuba jelaskan kepada rakyat bahawa kerajaan tidak perlu menjual satu blok besar saham 30% MHB kepada syarikat asing kita boleh terus menjaga MHB ini oleh kemampuan daripada syarikat-syarikat dalam negara kita. Atas dasar keuangan, tidak ada sebab nak jual MHB. Atas dasar ekonomi, tidak ada sebab nak jual MHB. Atas dasar strategik, tidak ada sebab nak jual MHB. Atas dasar moral, tidak ada sebab nak jual MHB. Dan dalam konteks ini juga, saya ingin melihat, saya ingin menyatakan kepada semua pihak yang terlibat di luar sana, bahawa ingatlah ini aset strategik negara. Dalam buku belanjawan ini, sepanjang RMK ke-12, hampir satu bilion dibelanjakan untuk tujuan upgrade airport-airport di seluruh negara. Airport ini dibina dengan duit rakyat airport ini dibina bertahun-tahun lamanya. Jadi sebab itu ini merupakan satu aset penting negara. Belanjawan Belanjawan PN ada tak? Kenyataan Pasal daripada Belanjawan PN tolong kemukakan. Bahawa kenyataan daripada Standing, 36 12, standing Order 3612, Standing Order 3612, speaker Standing Order 3612, Standing Order 3612 tidak boleh mengeluarkan kenyataan mengelirukan dewan. Apa benda mengelirukan? 3612. Apa yang mengelirukan dewan? Speaker, Sebut boleh. pada saya apa yang mengeluarkan dewa saya jelaskan. Itulah. Teruskan. Tadi yang berhormat apa nama Percajaya menyebutkan jual MHP. Adakah MHP dijual? Okey. Sat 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 saya belum habis. Perintah tetap Dikatakan MAHB dijual seolah-olah MAHB telah diberi Atau dijual telah diambil oleh syarikat atau kuasa luar yang disebutkan Itu mengelirukan Dewan Sekarang yang memegang majority share 70% itu siapa? Orang luar, syarikat luar. Adakah dia Malaysia atau tidak? Kalau kalau jawapannya 70% masih bawah eh, bawah kepunyaan. Duduklah. Eh, apa? sini this is standing order pekalan kopi kalau hari itu tak ada dalam dewan itulah sebabkan kita kena apa tapi tak apa itu kita sekarang tengah sembang berkenaan dengan standing order 3612 70% empunya siapa adakah malaysia atau tidak adakah dia khazanah atau tidak itu senang jawab ya atau tidak kalau tidak dia tarik balik saya jelaskan dulu okey tadi speaker ini penting penting. apa pekalan cepat Ya ya Lansi lah duduk. Putrajaya buat penjelasan. Saya jelaskan di sini. Tidak ada gunanya saya nak kelirukan dewan. Tidak ada asasnya saya duduk sini nak kelirukan dewan. 30% saya sebut 30% blok saham besar. 30% duduk duduk. Jadi duduk, yang Muhammad sebut duduk. tadi, yang Muhammad sebut tadi, tadi, menjual MHB. Jadi itu mengelirukan Dewan Speaker sila buat Sila buat petua hey, Saya nak jelaskan Speaker Ini penting Ini mengelirukan Dewan ni Ini, ini Ito, mana hey, semua Siapa melirukan yang, yang, Dewan, dewan? Hari... hari... Okey Okey Ini katakanlah Eh hey, janganlah macam tu Kita tengah satu persatu bolehkah? Ipoh Timur. Ipoh Timur, Ipoh Timur. Ipoh Timur ada 100 biji guli. 300 ini dijual. 30 dijual pada orang lain. Bukan dijual. Jual kan? 30% jual kan? Itu jual 30% saham. Jual Bukan lah. jual MHP Jual, jual lah. 30% saham okay, MHP Yang masih dipunyai oleh Malaysia Ali Ali Abah Hormat Tuan Speaker, izinkan saya jelaskan betul-betul. Ini perkara penting. Tak ada makna saya nak kira dewan ni. Memang sangat penting Jadi jangan kelirukan Dewan Kalau sebut 30% saham MHP saham Okey Boleh tarik balik Boleh sebut kembali Tak ada masalah Tapi tak boleh kelirukan Dewan Dengan kata jual MHP Senang Tarik balik Sebut kembali Saya tak ada masalah Saya tak ada masalah Tarik balik Sebut kembali It's fine yeah. Tapi yeah. Cukup Saya sudah tahu Apa yang uh, diminta oleh Ipoh Timur yang, yang berhormat Tua. Putrajaya apa yang disebut oleh Ipoh Timo ialah jangan sebut jualkan B Saham. Saya tak kata jual. Saya sebut tadi jual saham. Tengok baliklah. Aduh. Okay. Come, Come on. on. Saham. Belik Ipoh Timo jual saham. Ya, Yang lain boleh duduk. Kalau tak nak duduk, keluar. Tak. Kenapa Ipoh Timo takut sangat nak pertahankan nasihat negara? Kenapa saya takut. Apa? Saya... Yang berhormat Tuan Yang Dipertua, ini floor saya um, Let's bring it, let's bring it outside Yang berhormat Yang berhormat Yang berhormat Okay uh, Tuan Yang Dipertua, bahasa saya Jadi saya sebut di sini Sebagai seorang ahli parlimen Yang bertanggungjawab kepada generasi yang akan datang yang bertanggungjawab pada generasi yang akan datang. Airport ini kita belanja berpuluh-puluh tahun, berbilion-bilion ringgit. Kita jual kita jual speaker, satu, satu mohon speaker buat petua tadi. Petua Silah tadi. Duduk. Ha. Kita Saya jual sudah atas buat atas petua okay. bahawa yang berhormat Putra Jaya boleh mempertuk. Saya nak betul kan ni? Ya. Saya nak betul Secara ringkas terus. Okey, saya nak betul ni? Masa lagi. Betul, saya nak betulkan. Saya kata tadi, Kenapa kita perlu jual 30% blok saham ini? Okey, saya cakap elok Okey, terima kasih Puan Cerjaya. Terima kedua, kasih. Yang kedua, apa jaminan kita bahawa pada masa akan datang tidak lebih banyak yang akan dijual? Apa jaminan kita? Apa jaminan kita? Kita tidak tahu siapa yang akan duduk di sini. Saya jamin, Jambo Jamin, Jambo Ahmad, kita bahas jamin. ni. Yang saya jua, tolong. Saya nak jelaskan, saya minta Yang saya minta semua ahli-ahli yang berhormat sila duduk. Masa pun tamat. Masa sudah habis. You tak habis itu masalah you. Okay. Saya rasa masa pun sudah bazir banyak masa di sini. Masa sudah tamat yang berhormat Putra Jaya. Saya sekarang jemput yang berhormat Bakri untuk berbahas.